Ha. Jadi belajarlah agama. Kita dulu sekolah Inggeris. Sekolah Inggeris. Sekolah rendah, sekolah Inggeris Alustar. Nampak? Lepas tu sekolah rendah sambung pula dekat sekolah rendah Haji Mak Syarif Alustar. Sekolah menengah Darul Amang Alustar. Lepas tu balik SPN dekat Terengganu, Sultan Sulaiman. Sekolah Inggeris lagi. Belajar agama. Kita belajar agama tahun 90-an. Baru ni. Neh. Ha. Bukan 80-an, 80-an lain, rokes. Nampak? Neh. Belajar agama tak ada. Nu nak belajar ni di mana-mana, mu nak pergi Mesir ke, mu nak pergi pondok ke, nak pergi di Aceh ke, Patani ke, Syria ke, boleh belaka. Mu nak belajar di sini saja pun boleh. Nampak? Yang penting sekali keazaman kita. Nampak? Ha. Saya dulu kawan 3 orang. Saya belajar, saya dengar, dengar kat orang ngajar macam masjid gini, macam surat gini kan. Ngajar ni lah kuliah berkitab ain, fardhu ain. Nak. Jadi beberapa tahun lah bawa kitab pergi dengar apa semua. Jadi 2 orang ni kawan saya, dia tinggal saya, dia pergi ngaji pondok tadi. Jadi kita kawan 3 orang tinggal, kita satu seorang, nyanya kita seorang. Dia orang ni dia pergi petani. Nah, oh, petani hebat lah, baca kitab besar-besar. Neh. Jadi aku nak buat guana ni, dia ni pergi pondok ni padahal sama-sama belajar. Aku ngaji kat pondok dan kata. Neh. Jadi pun saya tukar style saya belajar. Nah, ha, duduk tempat yang sama juga, Kuala Terengganu juga, tapi saya tanya orang, kalau saya nak jadi tok guru orang, saya nak mengaji kau ni. Orang pun kata mung kena belajar belajar ilmu nahu, ilmu sorah, ilmu ma'ni, ilmu batin, istiharah, tashbih, makula, ilmu ilmu aruq, usul fiqh, usul hadis, hadis dirayah, belajar matang, belajar sanad, usul tafsir, faedah kaedah fiqh. Nah, di kabar saya tulis. Saya kata banyak lah ni ilmu, dah aje dengar belaka ni. Tak apalah asal sungguh-sungguh. Sebab saya tak mau pergi pondok dah. Nak, ha, nak duduk kapung ni. Saya pun cari lah orang. Kita cari orang. Kita tanya orang yang pandai tafsir siapa. Orang pun kata ada ustaz ni mana tafsir. Saya pergi ngaji dia tafsir. Tafsir jalan lain, lepas tu tafsir jamaah, lepas tu tafsir tafsir lain. Nampak? Orang yang pandai usul fiqh siapa? Orang ni. Saya pun pergi mau dia. Satu hari 5 jam belajar. 5 jam belajar. Nampak? Dengan ustaz ni katakan usul fiqh lepas subuh 2 jam. Dengan ustaz ni kita booking dah dia. Pukul 8 pagi ustaz ni pula. Apa ni? Allahu Akbar. Mustalah hadis. Neh, dengan ustaz ni balaghah, dengan ustaz ni aruq, dengan ustaz ni nahwu, ustaz ni sorah. Pagi sampai ke malam tu 5 jam belajar. Lama mana 12 tahun. Berhenti kerja. Mana mudah je. Ilmu ni bukan payah sangat, mudah. Kesungguhan ni. Ni nak khabar kalau kita orang muda-muda, saya belajar umur 25. Nah. Kalau sekarang ni ramai orang muda-muda, kalau start belajar sungguh-sungguh, nak. Mudah eh. Tapi bukan kita pandai, tak pandai pun. Setakat fardhu ain je lah. Nah, lepas tu saya mana-mana saya pergi ngajar pun fardhu ain je. Saya tekan fardhu ain. Buka minda orang muda-muda supaya minat pada ilmu. Bila dia minat, dia dengar, dia pergi cari lah sendiri. Nah. Tapi nak khabar jangan putus asa. Nah, saya sekolah Inggeris. Bila saya dah belajar dah tu, budak-budak balik Mesir, dia minta saya baca kitab. Ni cerita. Bang, saya sekolah Inggeris. Sekolah orang putih. Nah, budak balik Mesir, dia cari saya. Dia kata, ustaz minta baca kitab Azkar, minta baca kitab Asmuni, minta baca kitab ni, Tibyan dan sebagainya. Kitab Arab dia minta. Dia nak khabar kalau kita sekolah orang putih, boleh baca kitab Arab. Orang balik Mesir pula duduk nadah dengan kita. Kita boleh hurah ibarat kita. Kita nak beri semangat pada orang muda-muda learning. Bang, bermakna benda ni semua menjadi budah. Man jada wa jada. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, adaknya bukan wajib, dia akan mendapat. Jadi kalau kita baru umur 30-40, barang yang boleh jadi pandai. Kesungguhan. Nampak? Sebab tok guru-tok guru kita yang ada dalam Malaysia ni, bukan dia mari dengar gini, dengar angguk-angguk-angguk-angguk, lepas tu jadi ulama. Tau? Dia belajar suku benar. Nak? Beradang benar, bagi beradang, bersungguh-sungguh. Hapa nahu, hapa kaedah, hapa tu, hapa ni. Baru jadi ulama. Ni ulama yang ada dalam negara kita. Ulama di Kelantan, ulama yang ada tok guru di Terengganu, tok guru di Perlis ada. Faham? Tu tok guru tu jadi ulama, adakah dia mari dengar gini? Macam ni masjid, mari dengar surat. Kilah kain pelekat dengar. Lepas tu jadi ulama. Boleh tak? Boleh. Cik baca sejarah dia. Nampak? Tok guru ni Aziz. Cik tengok sejarah dia. Belajar di India. Belajar di mula-mula pondok Tok Jiring di Terengganu.
Lepas tu belajar di India pula, naik Mesir pula. Ha, jumpa dengan ulama-ulama pula. Baru dia jadi ulama. Ha, jadi gitulah. Jadi anak-anak kita tekang molek-molek. Bak dunia tak sebimbang. Siapa masa pakai kereta dia. Betul tak?